Hai semua, Assalamualaikum. Bersama saya Fahmi dari Kapcaimalaya. So hari ni apa tugas kita? Tugas kita adalah nak spray Coverset LCV1 ni menggunakan spray Diton Premium. So, let's go! Okay guys, untuk LCV1 ni kita nak spray satu coverset. So kita beli original, okay, original HLY. So warna dia adalah warna putih dan biru. So akan ada sebahagian kita kekalkan warna putih dan sebahagian kita spray warna biru. So kita akan spray color violet tu, Diton Premium tu dekat sini. So kita tengok macam mana. Okay guys, dah selesai dah kita spray coverset jentera LCV1 ni dengan cat semburan Diton Premium. So, kalau korang nak tahu, semua tadi tu cat-cat yang kita guna adalah daripada Diton Premium. So, kalau korang nak spray jentera korang dengan colour berbeza sikit, korang boleh dapatkan Diton Premium ni dekat Shopee. Okay, kita tunggu next project Kapcaimalaya bersama Diton Premium. So, let's go!